Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke tutorial tutorial skrin hijau. Kita ada skrin hijau, kita buka OBS. Mana dah? Nampak? Kalau tak nampak, kita buang dulu ni. Ya. Okey, nampak sekarang skrin tak ada. Kita ambil daripada ni, video capture device. Ya. Kita baru, ya. Malah ni guna bahasa Melayu. Kita nampak tak skrin hijau di belakang? Ya. Nampak gaya ini yang paling tinggi. Pasalah kita mengadjust ke bawah. Ya, bawah sikit. Atas sikit. Naikkan skrin kecil. Skrin kecil. Skrin besar. Naik sikit. Kita tak boleh naik lagi Ni pending maksudnya kita tak tak salah mengadjust ke bawah. Macam tu. Itu ya. Trik. Ya. Kan kita dah skrin hijau betul. Ya. Okey, sekarang sifat penapis. Ya. Dalam bahasa Inggerisnya filter, bahasa Melayu penapis. Ya. Nampak tak? Kita adjust pada kita punya ni penapis effect yang bahagian bawah. Penapis effect. Ya. Nampak tak? Chroma key. Chroma key. Tekan chroma key. 100%. Ya. Boleh kurang sikit tak? 40. Ya, kita sudah berjaya. Tada! Ya, besarnya gambar aku. Ya. Ya, kita boleh minimize orang ni punya. Kita boleh layan lagu. Sorry. Lagu lain. Ada pula. Sorry, ada iklan pula sini. Sikit. Ya. Sorry. Ku menata dalam kelam, cahaya yang bisa ku lihat selain hanya namamu, ya Allah. Esok kau tahukah nanti. Tak habis. Kita tukar lain pula. Kita buka satu website. Dan kita tak nak Google tahu www.quran.com. Kita cari surah Al-Fatihah. Ya. Mana play kat sini? Biasanya nanti play kat bawah ni. Tak ada loading. Tak ada.
Kita tunggu dia tengah loading. Ya, lama dah pula. Bismi Allahi Ar-Rahmani Ar-Rahim. Tak bunyi. Ya, kenapa tak bunyi? Kita setting tukar. Kita translation. Kita abaikan Zahid International. Kita nak cari Malaysia punya Muhammad Abbas. Balik. Tara bunyilah. Kenapa ia tidak membunyikan dirinya? Dia tengah loading lah pula. Kita enter dulu. Paksa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Yaumiddin. Oh, sorry. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Siratal mustaqim. Kecilkan sikit. Kita start dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sikit. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Rahmanirrahim. Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sekian saja rancangan kita pada kali